Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat cheesy corn dog 2.0 sebab aku dah pernah buat dulu. Kita buat lagi sekali yang better punya. Jom kita start. Okay, first ambil satu cawan air suam, gaulkan dengan satu sudu yeast. Lepas tu korang bagi dia kembang dalam 10 minit. And then ambil 2 cawan tepung gandum, 3 sudu gula, garam sikit. Lepas tu gaulkan dengan kita punya adunan yeast tadi tu. Okay, kacau sampai dia sebati cantik macam ni. Lepas tu korang tutup. Nak guna tisu ke apa dah, tuala ke tak kisahlah. Lepas tu bagi dia kembang lebih kurang 1 hour. And then kita potong hot dog yang dah direbus. Lepas tu korang potong juga mozzarella cheese. Aku beli yang satu petak ni, korang potong 2 and dia potong 3. Make sure size hot dog dengan mozzarella tu lebih kurang sama lah. Lepas tu korang cucuk dengan lidi. Yang ni aku guna chopstick lah, sebab kalau lidi macam nipis sangat. So chopstick dia tebal sikit. Okay, ni rupa adunan kita yang dah kembang dalam sejam tadi tu. Lepas tu korang boleh salut. Tarik cantik dia punya apa dia punya texture tu. Kalau macam tak melekat sangat, korang ambil sudu, boleh top up lah kat mana yang berlubang tu. And then kita salutkan juga dengan breadcrumbs. Korang mampatkan sampai dia padat. Lepas tu kita goreng. Okay, goreng dalam minyak yang sederhana panas. And ni tips dia, kalau nak make sure corn dog tu bulat cantik, korang always kena rotate bila kita goreng. Jangan biar macam tu dalam minyak, nanti dia jadi flat, tak cantik. So kau kena rotate baru dia kembang macam belon ni. Allah, terlebih sos terkeluar. Korang letaklah chili sauce ke atas dengan mayo. And then sedia untuk dihidang. So tips dia nak makan, biasa orang makan ke atas dululah, tarik cheese panjang-panjang. Tapi aku tak expect lah panjang sangat, sampai ke hujung negara dia punya panjang ni. Tapi kalau makan panas-panas memang nikmat weh. Dia punya rasa dough yang fluffy, crunchy kat luar tu campur dengan cheese yang melted kat dalam tu. And then korang gigit dengan hot dog tu, sedapnya. Boleh try kat rumah. Okay, selamat mencuba. Sedap. Nice.